menawi ilmu sikit patu ambo doa amadah, patu pakai mo pun doa amadah, orang lain pun doa amadah. Kalau kita nak wikah apa selamat di kawasan kampung halaman kita, rumah tangga kita tak sewi ganggu oleh syaitan-syaitan dan manusia yang niat tak baik. Wa amma ayat kursi wa kasmilan ni 17 kali sehari. Bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah wujuhi. Mana yang pergi ceramah di Facebook malam, ada orang tua sore yang dengar dari YouTube mo duk ngajar amma wi ke orang jabat wa kasmilan. Amma tulis kertas mau wakas 9 kat orang jabat kata kelewat amma. Karena umur kita di hari ni banyak bala, banyak petaka, banyak benda-benda fitnah, banyak dia tempat tak ujian, ujian hidup dunia ni banyak. Sebab dia akhir zaman tu nak tu habis dah. Bala dia, ujian dia apa sah, bombing pun nak tu habis dah. Benda hak dalam perut dia yang tu habis akhir zaman ni. Lepas tu cara kita nak jaga supaya Allah Ta'ala suruh malaikat Jibril jagakan dunia ini dengan ayatul kursi. Tak sewi dunia ni kocok, baca lah. Suruh malaikat Jibril tulis likungi dunia ni dengan kata ayat kursi. Sebab itulah ibu-ibu dan bapa gini, klik baca ayat kursi wakas mila tiap-tiap buah-buah. Amma dengar daripada bu'i sepanjang baru ni, kau masa tika COVID baru ni, COVID gawa sipka baru ni, bapa Espanya dah kecek dalam YouTube kata ana. Kita harap kepada fok-fok kita semua tiga wilayah ini berharapnya baca selawat di atas Nabi, sallu ala Nabi, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Setiap-tiap buah rumah tangga baca 100 kali belum nak tidur. 100 kali sebelum nak tidur baca Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Lepas tu di hari ni amma nak kirim kepada ahli kampung di Teluk Panah ni, klik wa amma ayat kursi wa kasmila. Kal gawa 9 kali berhenti. Mana? Maaf apa dia? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Berhati mula. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Dua. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Tiga. Man zal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. 7. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. 7. 8. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Huma berarti nah. 8. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyul azim. 9 wakah. Patuh amba terima daripada mula turu Haji Seh ataupun Tok Yoh Bukit yang ada di Kolah Kawi dulu yang duduk ngajar di sini, di Saik ni, Sungai Raja. Fak tua-tua wasa pun dia umur 45-60 orang kenal Haji Seh ataupun di belakang akhir-akhir ni orang panggil Tok Yoh Bukit ataupun Haji Seh Sungai Raja. Dia royak kepada mu, dia kata kalau mu nak wislamat rumah tangga mu, mu nak wislamat adik-beradik mu, nak tepat temu, mu bacalah wakas milen ini 17 kali sehari. Dengan mu lah ibu-ibu, mu nak wik ilmu sikit, patut ambo doa amadah, patut pakai mu pun doa amadah, orang lain pun doa amadah. Kalau kita nak wikah apa selamat di kawasan kampung halaman kita, rumah tangga kita, tak sewi ganggu oleh syaitan-syaitan dan manusia yang niat tak baik. Wa amma ayat kursi wa kasmilan ni 17 kali sehari. Ikutlah, nak buat pagi pun tak apa, nak buat lepas asar pun tak apa, nak buat malam kita sudah kerja rumah habis, sebabkan ibu yang kerja banyak, luar-luar belum nak tidur sikit, baca ayat kursi wa kasmilan 10 minit ya kalau kita buat amal. Tapi duk we molek lah buat amal, nikah ada buat amal bla-bla, mengepek bla-bla, tak adil tau, tak adil, tak adil, tak adil. Amalan sikit tak apa dah, tapi buat we molek. Yang amalan tu nak terima ibu-ibu dan bapak dah, buat we tawajjuh sikit. 10 minit tu tawajjuh, dok tahajjuh molek mi asmaye, dok tahajjuh we molek, tawajjuh molek, we ingat Tuhan we banyak, buat we molek 10 minit. Sipnati hanati, kita saat ni tawajjuh dengan Allah.
insya-Allah amalan itu ada berkesan. Ni kalau dok uap belah-belah lepas buyuk belah-belah, lepas menyapu tu tak jadi. Kena ada tawajuh dengan Allah Taala, baca 17 kali, kali yang ke-17 ulah di wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. 70 kali. Tak cirak tengok YouTube mon eh. Amat tulis dah setahaban ponok cara saat. Ponok pun jawi kan kita tengok dalam ni. Hak pia nak tahu tik, ha Facebook amo, Facebook ponok pun jawi, nak setahaban ponok cara saat pun jawi. Ada sebut, ada rekan kita semua mukluk gapo semua ada dalam ni semua, ponok tahun ini wak mukluk tak ada seperti biasa. Pastu tak serupa dengan nak tahun. Nak tahun kita wak 300 rumah, 400 rumah. Tahun ni siapa? 700 rumah. Mukluk saja kawasan tiga wilayah taning jala betung menara dekat-dekat 700 rumah. Hari ni budak tubik taning, tubik nibun, tubik nah, mari tubik konasta. Patut dengan kita wak mukluk ni juga Allah Taala wir rahmat di tempat-tempat tan kita ni beberapa banyak. Tahun ni kita rasa alhamdulillah, berasa bangga, berasa muja orang kita sedai pahai pakak selawat tah Nabi belaka, selawat di rumah tu, di rumah ni, di masjid tu, masjid ni. Ha deh, alhamdulillah. Patu ibu bapa nah baca ayat kursi wakas 9 berhenti 9 kali patu ulil di walaya uduhu kali yang ke-17 70 kali patu kita buat tawajjuh sikit duk tawajjuh dengan Allah Taala ingat ke Tuhan wi banyak-banyak walaya uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyul azim benda tak molek minta Tuhan sepak lalu niatlah hati kita. InsyaAllah mahajar dah ini. Atau amma ijazah semua orang sini. Ha, kata terima lah hati. Amma ijazah wakas 9 kepada semua orang teluk panah ni. Ha, terima oleh kuatkan dia. Lepas tu asal tak cacin, tak cerak, tanya amma. Telepon amma ada dah situ. Nah, ha, tanya telepon dah siap dah. Dalam Facebook amma ada siap-siap dah. Hak amma weh. Lepas tu amma terima ni mari berpuluh-puluh tahun. Lepas tu amma ada wa'amma tu wasapu alhamdulillah. Berasa ada berkesan banyaknya. Nah, anak-anak mana? Adik-beradik kita, ponok kita, tok pakcik kita semua ada berkesan. Ada nampak nak jadi baik. Ha, sebab tu ibu bapa kalau nak weh selamat, kapun teluk panah nak weh turun rahmat. Baca ni weh banyak.